Salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita tergempar. Seluruh Malaysia bersorak. Seluruh Malaysia bersorak bukan kerana gembira, terkejut. Terkejut geng, terkejut. Najib Razak memang sudah terbukti sangat-sangat dalam keadaan yang terdesak. Dan tidak ada harapan lagi. Berita terkini, tuan-tuan dan puan-puan, disahkan Najib pecat Safi Abdullah, Tan Sri Safi Abdullah. Najib pecat Tan Sri Safi Abdullah dan melantik Firma Zahid Ibrahim kendali kes rasuah SRC. Tapi pada pendapat saya, ini sudah terlambat. Terlambat sudah kasih sayang antara engkau. Disahkan baru sebentar tadi diterbitkan, lebih kurang pukul 12 tadi diterbitkan di BH online, berita harian BH, bharian.com.my. Najib Razak pecat Syafi, lantik Firma Zaid Ibrahim kendali rasuah SRC. Dato' Sri Najib Tun Razak memberhentikan Hikmat Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dan peguam daripada Firma Tetuan Safi & Co. daripada mewakilinya dalam rayuan terakhirnya dalam kes penyelewengan dana sebanyak 42 juta ringgit Malaysia milik SRC International Sdn Bhd. Okey, ini satu yang memang amat mengejutkan. Bekas Perdana Menteri itu yang juga Presiden juga Presiden UMNO itu telah memberhentikan Tetuan Safi & Co untuk mewakilinya dalam kes SRC International sejak 4 Julai 2018 yang lalu. Oh, begitu lama. Sudah 4 tahun bersama-sama. Tapi akhirnya dipecat juga. Dah lama kita kata, mungkinkah Safi Abdullah tak sebagus itu? Sejak 4 Julai 2018 lagi sudah bersama-sama, tapi semalam dengan serta-merta telah memecat firma itu. Peguam itu pun telah dipecat dan melantik firma guaman Tetuan Zaid Ibrahim Sufian TH Liu and Partner ZIST sebagai peguam cara yang baru. Adakah ini akan menjadikan tertangguh lagi? Saya pikir tidak akan tangguh lagi lah. Yang pasti hanya lebih kurang dalam 15 ke 20 hari lagi. 15 lebih kurang 25 hari bulan Ogos ini kita akan tahu keputusannya sama ada Najib Razak dipenjara atau tidak. Okey, perkara berkenaan dimaklumkan oleh firma guaman Tetuan Safi & Co yang melalui sepucuk surat pemakluman pemberhentian kaunsel dan peguam cara kepada pejabat timbalan pendaftar Mahkamah Persekutuan bertarik hari ini. Melalui surat itu, Tetuan Safi & Co menyatakan bahawa firma guaman itu telah menerima surat daripada Najib Razak jam 5 petang semalam yang telah memberhentikan Muhammad Syafi, Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dan peguam cara yang lain daripada firma berkenaan dengan serta-merta daripada mewakilinya dalam rayuan akhir kes SRC International di Mahkamah Persekutuan. Menerusi surat yang sama, firma itu juga menyatakan bahawa Najib memaklumkan yang beliau telah melantik Tetuan Zaid Ibrahim Sufian TH Liu and Partners ZIST sebagai peguam cara yang baru. Katanya dalam kenyataan itu, sehubungan itu pihak kami sedang berusaha melengkapkan proses penyerahan dokumen secara fizikal dan digital kepada ZIST yang dijangka dapat diselesaikan selewat-lewatnya pada hari ini, kata surat itu. Firma guaman Tetuan Safi & Co telah dilantik untuk mewakili Najib Razak sejak 4 Julai 2018 yang lalu. Pada 21 Julai lalu, Mahkamah Tinggi telah menolak permohonan Queen Counsel atau Peguam Diraja daripada United Kingdom iaitu Jonathan Laidlaw untuk mewakili Najib Razak dalam rayuan akhir tersebut. Okey, so adakah ini satu petanda buruk bagi Najib Razak? Adakah ini satu petanda yang baik? Adakah dengan firma guaman yang baru ini
Dengan peguam yang baru, Najib Razak akan dapat berjaya diselamatkan daripada menjadi banduan kehormat, banduan terhormat. Buat pertama kalinya, seorang bekas Perdana Menteri akan menghuni penjara. Tak kisahlah penjara yang mana, tapi mungkinkah Najib Razak akan menikmati makanan percuma di penjara? Apa pendapat kamu? Kesian atau tidak? Bagi saya, semua itu adalah hasil daripada tindakan yang mungkin telah salah dilakukan oleh Najib Razak. Tapi persoalannya, kenapa pada akhir begini baru Najib Razak memberhentikan Syafiq Abdullah? Kenapa dari dulu Najib Razak tak berhentikan? Kenapa dari dulu apabila dia kalah di Mahkamah Merayuan, dia tak berhentikan saja? Ataupun pada ketika Tan Sri Syafiq Abdullah menyatakan bahawa dia tak boleh bantu lagi Najib Razak, hanya peguam daripada Queen Council daripada United Kingdom saja yang boleh bantu Najib Razak, barulah Najib Razak bertindak sekarang. Kenapa waktu itu tak bertindak? Memang amat perit bagi Najib Razak. Ataupun tidak mampu sudahkah Najib Razak membayar si Syafiq Abdullah? Itu semua persoalannya lah. Tapi yang pasti telah disahkan, tuan-tuan dan puan-puan. Kamu boleh berikan komen kamu, apa pendapat kamu? Adakah Najib Razak akan dipenjarakan ataupun dia akan menang dalam kes dengan firma guaman yang baru? Tapi menurut kata-kata itulah, sebelum lepaskan kata kena fikir dulu, sebab itu dirakam. Menurut Syafiq Abdullah, tidak ada lagi peguam yang mampu, yang mempunyai pengalaman, mempunyai kepakaran di Malaysia untuk menangani kes serumit itu. Nah, alih-alih kena tolak Queen Council, lepas itu sekarang dia pula kena pecat. Mungkinkah kerana pengakuan itu? Mungkinkah kerana pengakuan daripada Tan Sri Syafiq Abdullah sendiri bahawa dia tidak mampu lagi menolong secara tersirat, walaupun dia tak cakap, tapi daripada ayatnya itu dia secara tak langsunglah mengakui bahawa dia sendiri pun tak mampu nak bantu Najib Razak. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kamu jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Kamu komen banyak-banyak, beritahu saya apa perasaan kamu dan sebagainya. Oke, jangan lupa hari ini hari Selasa. Besok hari Rabu, semakin mendekati masuk penjara ke. Oke, kita jumpa lagi. Bye-bye.